ta'rif as-sifatul musyabbah. Ta'rif sifat musyabbah. Gapo dia sifat musyabbah ialah sejenis isim mushtaq lawan isim mushtaq isim jami'. Ia membawa di dalam dirinya sifat pelaku yang bersifat kekal. Itu bezanya dengan ismu fa'il. Tetap atau seakan-akan kekal. Dan isim mushtaq yang membawa di dalam diri makna sesuatu perbuatan. Dan jika objek atau zat yang menerima implikasi perbuatan tersebut seperti asqar, farhan, taib, batal, syuja', syah, lakhib, sud, macam-macam wazan tu kan, syarif, bid, karim, syum, itu contoh-contoh dia bawa mari. Adapun dari segi fungsi, maka ia seperti ismu fa'il juga. Saya tidak ingin berbicara panjang berhubung sifat musyabbah kerana ia lebih kurang sama sahaja dengan ismu fa'il. Wallahu a'lam. Okey. Muka surat seterusnya. Ta'rif isim tafdil. Isim tafdil pula dah. Gapa dia isim tafdil? Isim tafdil ini ialah sejenis isim mushtaq yang didatangkan atas wazan af'al untuk muzakkar dan fu'la untuk mu'annas. Jadi sifi dia mudahlah. Af'al dengan fu'la untuk mu'annas. Contohnya Zaidun a'lamu min amrin. Zaid lebih alim daripada amrin. Nampak tak? Mana isim tafdilnya? A'lamu, akbaru, apa lagi? Aswaru, lebih kecil. Ajmalu, lebih cantik. Ahsanu, ahsanu. Jadi itu adalah isim tafdil. Kalau mu'annas atau wazan fu'la, misalnya akbaru kubra, asgharu sughra. Okey. Sudah tadi dia tak cerita panjang ni. Sebab tu kali kita kata jamratul kubra, kita tak kata jamratul akbar. Sebab jamrah tu mu'annas, wusta, pertengahan. Habis itu bahagian isim tafdil. Tafdil maknanya lebih. Adapun ismul alat, isi alat ni asli alat. Ismul makan, tempat. Ismul zaman, masa. Maka ia tidak diperlukan dalam perbahasan na'at, sifat. Oleh kerana itu, saya sengaja tidak membahaskan tentangnya di sini. Kita akan membincangkan secara ringkas dalam bab ismu zaman dan ismu makan nanti. Dia letak dalam taluk, dalam tajuk khaw. Okey. Okey. Contohnya, ismu zaman ya. Macam maghrib. Waktu maghrib. Okey. Kedua, na'at jumlah. Apa dia? Apakah dia dimaksudkan dengan jumlah? Maka untuk memahami maksud jumlah, pembaca boleh merujuk semula dalam bab khabar jumlah. Keterangan sama sahaja tetapi perlu di
Ingat bahawa di dalam masalah na'at jumlah, man'unya mestilah isim nakirah. Inilah syarat terpenting sama ada na'at itu jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah. Na'at ni sifat kan? Contohnya sifat jumlah fi'liyah. Ja'a rajulun mata abuhu ams. Maksudnya telah datang lelaki yang ayahnya meninggal kemarin. Itu jumlah kita panggil itu. Jumlah sifat, jumlah fi'liyah. Mana jumlah fi'liyahnya? Mata abuhu. Boleh apa Huda ni? Cikgu? Dia nak wajak sifat. Ha, sifat. Rajulun tu sifat dianya. Sifat tu jadi dalam jumlah. Jumlah fi'liyah. Mata abuhu. Yang kalau kita nak boleh nak faham ke dalam bahasa Melayu, sifat-sifat ni ataupun nak ni dia yang. Rumah yang besar. Besar tu nak ni. Macam ni yang juga. Lelaki yang mati ayahnya. Jadi mata abu adalah jumlah yang berada di tempat ropok. Kalaulah kita tukar mata abuhu tu kepada kabir lah. Datanglah seorang lelaki yang besar. Ja'a rajulun kabirun. Mudah nampak itu nak biasa. Jadi tempat kabirun tu kita baca dengan marfu' rapak bagi depan. Sebab apa? Ia sifat kepada rajulun. Jadi mata abu amsi tu duduk tempat rapak lah dia kata. Boleh tak? Nampak dia? Duduk di tempat rapak. Okay. Jadi mata abu adalah jumlah yang berada di tempat rapak sebagai sifat atau na'at kepada man'u. I'rabnya. Ja'a fi'lun madin mabniyun alal fathi. Fi'l madi kan? Mabni itu memang dia mabni. Fi'l mudhari' saja mu'rab kan? Rajulun fa'ilun marfu'un bidhammati. Dhammah tu rajulun. Mata fi'lun madin mabniyun alal fathi. Abu fa'iluhu marfu'un bil waw. Dia rapat dengan waw. Abu tu jadi fa'il. Rajulun pun fa'il juga. Tadi fa'il hak tadi. Hak ni fa'il dalam jumlah. Boleh nampak ada dua fa'il sini. Rajulun ni fa'il bagi ja'a. Abuhu tu fa'il bagi mata. Baik. Fa'il ni kena rapat. Rapat dengan apa? Biasa rapat dengan dhammah. Tapi ni sebab dia asma'ul khamsah. Bila asma'ul khamsah, rapat dengan waw. Di annahu minal asma'il khamsah. Nak ambil buk lah kita ni. Gapa lagi dia banyak. Okay. Wahwa mudaf. Dia jadi mudaf. Abuhu tu jadi mudaf. Abu bukan abu. Abu tu jadi mudaf. Hu tu mudafun ilaih. Alha dhammi mabniun fi mahali jari mudafun ilaih. Abu tu jadi mudaf kan? Hu jadi mudafun ilaih. Wal jumlatul mukawwanatu minal fi'li wa fa'ilihi fi mahalli rafi sifatun lil mausuf wa huwa ar-rajul. Dia nak wayak ke apa ni? Dia tak terjemah ni tak? Jumlah yang terbina daripada fi'i dan fa'i di tempat rapak tu ialah sifat kepada mausuf, kepada sifat kepada rajul tadi. Balik semula ke ayat tadi deh. Ni. Dia kata jumlah mata abuhu ni ialah sifat kepada mausuf. Mana mausuf dia? Rajulun. Mananya sifat ni tidak isim. Pengen boleh jadi sifat. Bukan pengen jumlah.
Cuba kita ganti tadi macam sebut tadi, rajulun karimun, lelaki yang mulia. Ja'a rajulun karimun, atau ayat biasa. Datanglah seorang lelaki yang mulia. Buang karimu tu ganti dengan mata abuhu amsu tu duduk tepat kali. Paham ni mah? Ni sifat ke bang ini? Kalau karimu tu sebuti dia tu jadi sifat dah. Mudah nampak karimun kan? Karimun tu bagi depan. Bapa bagi depan ropok. Sebab apa ropok? Dia sifat kepada roju. Bila roju ni ropok, dia ropok ketek. Sebab sifat ni dia tabik gitu. Dalam hal ni, sifat dia ialah mata abu. Ayat tu menjadi sifat. Ayat tu menjadi sifat. Kau dalam tu mengaji kita tu. Sifat ayat pula dah. Ayat pula dah sifat. Contohnya, sifat jumlah ismiah. Masa ini jumlah fi'liyah. Ja'a abuhu tu. Ja'a tilmizun. Cuba kita pergi selalu dari segi irok dia lah. Ja'a pe'e madi. Tilmizun jadi fa'e. Baik. Kita nak royak datangnya seorang murid. Sekarang kita nak describe, nak mensifatkan murid. Murid tu dia kata, abuhu mudarrisun fi hazihil madrasah. Ayahnya guru di sekolah ini. Mari dah dia kata murid. Murid mana? Murid hak ayah dia mengajar sekolah ni. Jadi hak ayah dia mengajar sekolah ni tu sifat. Nak menceritakan murid tadi. Oh, panggil sifat pula pada mangsa. Jadi abuhu mudarrisun fi hazil madrasah tu jumlah ismiyah. Berapa jumlah ismiyahnya? Dimula dengan kalimah isi. Dia kita cukup dah benda kan. Berbincang dengan kita pun sedap lah. Kita tahu jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Betul tak? Na'ak kita ngaji belakang. Fa'in, fa'in, pe'in. Betul tak cukup? Kita berbincang sendiri lah. Dan kita tahu dah benda. Kalau kita ni, kalau istilah pun kita tak apa. Kalau kita duduk kata, fa'in, pe'in. Oh, mana suara pula dah. Kalau ropok janasa tak ingat nak tanya sekolah lagu mana dah jangan lagu apa dah jam berat lagu tu istilah tu kita kena apa pasal benda tu akan diguna pula disebut maksudnya telah datang seorang lelaki yang bapaknya guru di sekolah ini jadi abuhu mudarrisum tu adalah jumlah mubtada khabar yang berada di tempat ropok sebagai sifat kepada bapa rajul tilmis dia tukar tu rajul pula sifat kepada tilmis dia pun salah sebab kita je buat menaik padahal buk jual dah ni dah kita salah tu buk tak jual lagi tilmis apa dia duduk terikat dengan suatu tadi kan i'rab. Dia nak belajar i'rab. Ja'a fi'lun madin. Gini, kalau saya tidak terjemuh dah cuba igap. Boleh faham ke tak belajar-belajar? Ja'a berarti mana? Fi'lun madin mabniyun 'alal fathi. Boleh. Okey. Rajulun fa'ilun marfu'un bidhammati. Boleh tak? Boleh kan? Boleh. Lama tanya domoh ke apa pula. Tipu kita dia ni. Kau dia pergi hak tadi lah. Hak tadi tu dok. Jak Alion sesat dah cerita tadi dok. Tilmizu tu kata apa? Abuhu mubtadaun
sebab jumlah mubtada khabar, mubtada apa ni? Marfu'un bil waw li'annahu minal asma'il khamsah. Boleh tak? Abuhu. Asma'il khamsah ni mudah. Wa alih ya. Abuhu, abahu, abihi. Wa huwa mudhaf. Al-ha tu jadi domi mabniyun fi mahali jari mudhafun ilaihi. Mudah dengan mudah pun ilah itu. Mudarrisun khobah. Khobah kepada Abu Bari. Khobah muqtada marfu'un bidhammati. Wal jumlatul mukawwanatu minal muqtada wal khabari fi mahalli raf'i sifatun lil mausuf wa huwa ar-rajul. Bukan ar-rajul, tilmizi. Rajul pula, tilmizi. Jumlah yang terbina. Mukawanah ni juga isi mapu'ah tu. Ingatlah. Kawana yukawinu. Kana adalah, jadilah. Kana jadilah. Kawana menjadikan. Kawana yukawinu takwin. Mukawinun isi pa'ah ni. Mukawanun isi mapu'ah. Yang terjadi, jumlah yang terjadi minal mubtada wa khabar. Mubtada khabar, kat mana mubtada khabar tu? Abuhu mudarrisun tu, tu mubtada khabar dia mudarrisun kan. Fi mahalli raf'i, pada fi'il raf, pada tempat rafa. Lil mausuf, kerana sifat kepada rajul. Cuba tengok ni dua benda ni atas abuhu. Patutlah cuba tengok kata ni. Abuhu ni kan, pertama dia ropok. Kenapa dia ropok? Dia mubtada. Mana? Mubtada ropok kan? Ropok dengan wa. Yang kedua, dia ropok pula sekali lagi kerana dia berada di tempat ni. Dia berada di tempat sifat na'a. Na'ak kepada tilmis. Dia ropok pertama kerana dia mubtada. Dia ropok kedua kerana dia sifat kepada tilmis. Ha? Okey, faham tak? Contoh sifat syibih jumlah. Ingat eh? Jumlah ni ayat lengkap. Syibih jumlah ni seakan-akan ayat lengkap. Misal ada jam majru. Itu syibih jumlah. Dalam rumah. Ayat tak lengkap. Jadi, rajulun minal kiram indana. Maksudnya, seorang lelaki yang dari kalangan orang-orang mulia berada bersama-sama kami. Contoh ini diambil dari salah satu daripada bait matan Alfiyah. Dan diceritakan bahawa lelaki yang dimaksudkan oleh Ibnu Malik ialah Imam Nawawi rahimahullah wallahu a'lam. Itulah sedikit semanyuk tentang bab na'ak ataupun sifat. Cukuplah sekadar ini. Saya tidak mahu lagi melebarkan huraian kerana takut kalau-kalau membebankan. Ni berpanggil dah berbeda atau menjemukan pembaca. Main psikologi dia. Tetapi apa yang telah saya sebut itu sudah cukup untuk membuatkan pembaca benar-benar menguasai bab na'ak itu. Faham dia? Na'ak man'uk. Oh, ni ayat berkenaan ni masuk pada tajuk baru. Nak kirah ma'arif. Boleh ikut ni? Baru lah kan. Mesti tengok jam tu. Tak apa. Tengok jam 25 minit tu. Wal kita ni orang penak tadi ni. Pemalai ni pulak. Tadi just tengok. Wal ma'arifatu khamsatu asya'a. Dia tak terjemah. Kita terjemah lalu dah. Ma'rifah. Lawan dia nakir. Ini masuk.
nak kecik makrifat. Khamsatu asya, lima benda. Baik. Al wal ma'rifatu tu mubtada. Khabar dia khamsat dah. Dan dia jadi mudhaf. Asya' itu ialah mudhafun ilaih. Bapa tak kata khamsatu asya'i? Bapa? Ah, sebab dia mudhafun ilaih dia tu. Bermula ma'rifat itu, khabar dia lima benda. Lima benda tu mudah mudhafun ilaih. Bapa asya' dia baca A, tak baca asya' I. Ha. Tak ingat? Mamnu' ha. Inilah mamnu' minasarfiyah. Ha, asya' ini masuk dalam mamnu' minasarfiyah. Tetapi kalau ada alif lam depan dia, bolehlah baca al-asya'i. Mamnu' minasarfi mengkakan statusnya bila dia dalam bentuk nakirah. Bila dia ada alif lam, sudah hilang dah title mamnu' minasarfi. Sebab apa? Sebabnya tanwin tak ada dah. Masuk alif lam hilang dah tanwin dia, tak mamnu' minasarfi ke apa? Eh, boleh kan tu? Eh? Pasal sepakat sebut mulut cikgu. Eh? Hmm, insya-Allah. Ni. Apa bagi data hari bau tadi? Okey. Ha, kita tengok kan? Mamnu minasarfi tak boleh terima kasrah. Ha, dia dhammah dengan fathah. Ha, tengok jadual ni ni. Nombor satu ni noya. Ha, ini dipanggil badar ni. Badar pada khamsatu. Al-ismul mudmaru, isim dhommi. Anna, nahwu, seumpama anna, anta. Okey. Nombor dua, wal-ismul alam, nahwu zaid, Mekah. Dua dah lah. Wal-ismul mubham, nahwu penunjuk, kata penunjuk. Haza, hazihi, haula. Tiga ada tak? Walismul ladhi fi alif wal-lam, ada alif yang depan dia. Nahu ar-rajulu wal-ulam. Dan yang kelima, wa ma udhifa ila wahidi min hazihil arba'ah, yang diidhafahkan kepada nama-nama tadi. Nombor 4 tadi. Okey. Itulah maknanya dia panggil makrifah lah. Pengarang menyebut 5 isim makrifah sebelum ini dalam bab mubtada dan khabar. Saya telah selitkan perbahasan tentang isim nakirah dan makrifah secara ringkas. Maka di sini kita akan bahaskan secara agak lebih terperinci. Nak masuk gelanggan dah ni. Kita nak kecik masalah isim ismul mudmar. Isim mudmar ni isim dhamir. Dhamir ada berapa? Berapa dhamir kita ni? 14. Tapi sebutkan dia 12 je. Sebab hak tulah antuma ada 2, huma ada 2. Sebutkan ada 12 saja. Kategori ada 14. Yakni isim yang disembunyikan identiti. Contohnya saya kata huwa mudarris, dia mudarris. Dia tu siapa? Ha, ini panggil isim dhamir. Lawan isim dhamir ialah isim zahir. Ingat ada cerita, saya cerita dulu. Kau cerita dah aku dulu. Si bawah. Si bawah ni ialah ulama nahwu. Dia lawan tu guru dia. Dia tanya tu guru dia, mana lebih tegah kalau kita kuno isim dhamir dengan isim zahir? Dia kata tu guru dia, isim dhamir lah.
Kalau kata Allah, arti sini dah. Huwa, huwa tu dia. Dia tu maknanya isim dhamir ni dah. Dia tak tahu yang tu guru dia. Dia cerita kan. Siapa dia uyak cerita saya ni? Tu gaji Daud Meranti. Saya dia mengajar dia. Masa tu saya tak kerti gapo dhamir gapo zahir, tapi bila kita mengaji pun teringat cerita dia. Masa dekat telimo. Jadi dia mengajar Masjid Wasimah. Si bawah pun dia kata tok guru kata isi dhamir ni lebih tegah daripada isi zahir. Dia pergi ketuk pintu malam. Kok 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 kok. Tok guru tanya, "Man siapa?" "Ana dia." "Ana man? Siapa dia?" "Ana." Dua tiga kali ana. Pada pun tanya-tanya si bawah kata, "Oh, si bawah masuk." Dia pun tanya, "Tadi tok guru kata lebih isi zahir isi dhamir pada isi zahir." Masa ambo kata isi dhamir tu, tok guru tak ringgak ke siapa-siapa, kena royak si bawah. Oh, betul adik muda. Itu cerita tu gaji dah ambil mana tak tahu, tapi boleh kait dengan hal ni dah. Ha. Tak? So lah si bawah kan, tak ada lah kita mengaji ke si bawah dah, cik sepanjang dah. Baca dalam mutamimah kau si bawah. Oh, tu cerita mengaruh. Tu payahlah, jadi bunuh muka hakim ni kena ada hadis Nabi. Oh. Di Indonesia ni berat benar lah. Diwayat dia Habib Al-Haddad dia kata. Siapa orang mati tu kan? Dia kata bila Tuhan tanya, "Ma rabbuka?" Malikul ma apa ni muka nak tanya. Habib Al-Haddad. "Ma nabiyuka?" Habib Al-Haddad. Patut tak? Tiba-tiba dia kata Habib Al-Haddad terdengar. Dia pun mari daripada kubur dia, mari sembrang mari. Mari wayak dia tetap. Ni orang dia ni. Bukan nak pun okey, okey, okey. Jadi jawab salah tu. Ibu rakyat Indonesia ni. Tu sesak-sesak seorang. Sesak, oh, kali jawab lagu tu. Tengok bukan nak soalnya salah. Tapi dia kata sebab saya yang sangat. Saya dia kata kerana dia nak suruh. Gapun nak suruh. Dia kata kita kena kasih kepada habaib. Puan-puan habib ni. Dia kata kalau kita ni wak amal sebanyak mana banyak pun kalau tidak menerberai ke habib ni tu sia-sia amalan kita. Tapi dia sebab gini, dia negeri dia tu dia jaking ke apa tak berfungsi kan, dia Pancasila ni lah makna bahaya Pancasila. Dia tak ada kuasa, kita ni sultan 24 jam sultan kan, dia kata igak-igak lah lu zaman hai mana tak ada matanya igak. Jangan main sultan ni, dia tak lipo lah. Ah, ni isu agama. Fungsi sultan ni tak bunuh lah mana. Tak. Dia tak lalu boleh. Dia pernah dengar sultan. Ah, baik paham tu tak? Noi isin domen saat ini. Jadi contohnya, huwa muda ni maksudnya dia seorang guru. Siapa huwa itu? Huwa itu ialah zahid contohnya. Maka zahid itulah identiti sebenar. Dia panggil isin zahid. Huwa dan identiti sebenar perkataan huwa itu disembunyikan, susuk. Dan perkataan mudmin berarti disembunyikan. Dhamir, sebab itu kita kata dhamir hati yang terselindung di dalam. Dengan kata lain yang lebih mudah ismu dhamir, mudmin, mudmani ialah kata ganti nama dan dhamir ada dua jenis, mustati dan baris. Dah. Kita nak pecah pula isi dhamir ni kepada mustati dan baris. Dhamir mustati ada dua. Pecah pula. Letihlah kita nyarut dia. Ada dua keadaan, mustati wujuban dan mustati jawazan. Wajib dengan haru. Dhamir mustati wujuban terdapat pada pak-tepak pertama pada fi'i amal al-wahid seperti idrib mustati dah sebab tak ada antara kan? Izhab pergi kamu seorang laki-laki, uskun duduk olehmu, itu dia panggil fi'i amal wahid pertama. Kedua fi'i mudhari yang dimulakan dengan hamzah mutakallim seperti adrib saya, azhabu, adribu, azhabu, askumu.
Ketiga, PM mudhari ia dimulai dengan huruf ta. Dia kata ada berapa tu wujuban tu pada empat tempat. Ta. Ta. Dia di sana ni. Kita al-wahid seperti tadrib, tazhabu, taskunu. Keempat PM mudhari ia dimulakan dengan nun mutakallim, nadribu, nashabu, naskunu. Itu dia panggil. Apa dia buh nama begitu tu, kita tak tahu ayat alasan tu. PE mudhari' yang dimulakan situ itu termasuk dalam mustati wujud. Dan domain mustati jawaz pula terdapat pada PE ra'id atau al-ra'ibah. Seperti daraba, darabat, yazhabu, tazhabu. Untuk huang hiya. Ada pun domain baris. Ginilah atau sehingga Allah ni dah. Dia pecah. Kita ingat ke domi ni. Tok guru mengajar tak ingat. Dia tengok kita aja ingat. Adapun domi baris, maka ia terbagi kepada muttasil dengan mupasil. Domi baris muttasil ialah domi yang tidak boleh bersendirian dan tidak boleh berada selepas illa. Kecuali ketika darurah bagi seorang penyair. Oleh itu, Ibnu Malik berkata, tak saya baca dia ni. Dan domain mutasil itu adalah yang tidak boleh dimulai ayat dengannya dan tidak akan berada selepas illa. Dia tak tahu gimana nya. Untuk penyair kita payah faham tak siapa penyair. Dia pun suruh rujuk semula ni kepada bab mubtada isim domain. Biarlah soal-soal satu dah. Saya pun pasuk pening nanti tidak. Pasalnya kena mikir panjang ni. Pasal gini dia buat contoh syair. Kita tak ingat dah ni. Ingat ngaji dulu pasal ngaji mati alpiyah mula. Mula hayu dia saruh-saruh kan. Kita kadang-kadang tak apa nak apa dia ingat kan. Ha? Ada mati alpiyah. Saya ngaji Ibnu Aqil dengan dia dulu. Ha, ni. Kita pergi pula isim alam. Isi alia ni biasanya nama tempat dengan orang. Bapa dia omari syair ni? Aloh. Syair ni pun payah. Isi mu'alam ialah kata nama khoh. Sama ada nama manusia ataupun nama binatang, nama tempat dan lain-lain. Ibnu Malik berkata dalam kitab Al-Qurasal, ismu yu'anah. Ni tengok omari syair ni pun. Isi yang menunjukkan, yang menentukan, bukan boleh ni. Dia ejo tak tahu jawab bahasa apa ya. Kemudian isim yang menentukan kalau kata ke Arab musamma itu bukan lagu ni. Secara mutlak itu adalah alamnya. Seperti Ja'far memanglah nama seorang lelaki dipanggil. Ingat isi alam dah. Ada seorang perempuan nama dia pula Khirnik. Koron, nama sebuah kabilah. Aden, nama tempat. Lahik, nama kuda. Syazqam, nama unta. Hailah, nama kambing. Washik, nama anjing. Orang tak jumpa ni, kita gini dah. Kalau kita reti hak ni pun, kita nak guna tak ada. Kalau baca kitab-kitab Arab, tak tubik ni. Eh? Dah. Ni orang ngaji sastra Arab ni, gini pun. Baik. Ini hak kita guna ni. Ismul mubaham. Isim mubaham macam isi isyarat juga. Itu ini gitu kan. Isim mubaham yang dimaksudkan oleh pengarah ialah isim isyarat dan isim mausul. Dua. Isim mausul tahu? Isim mausul ni sendiri. Al-lazi. Itu isim mausul. Isim isyarat haza ula'ika ha'ula'an. Isi isyarat terbagi pada tiga bahagian. Pertama untuk mufrad, sama ada mufrad muzakkar atau mufrad muannas. Isi isyarat untuk mufrad muzakkar ialah za, sama ada untuk sesuatu yang berakal atau tidak. Za. Amaza kan? Za sajalah. Haza. Contoh isi isyarat mufrad muzakkar yang digunakan untuk sesuatu berakal ialah firman Allah Taala, ahad alladhi ba'asallahu rasulah. Kita nak perhati kat mana ni? Ahazan.
Hazar. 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 Hazar sebenarnya hak lain dah tu. Sebab tu bila dia kalau dia nak dia buang pun dia kena mazah lah. Maksudnya ini ke orang yang Allah utuskan sebagai rasul. Ahazal ladzi ba'asallahu rasul. Ha. Okey. Kamu ni. Ejekkan kaum musyrikin Quraisy terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk ia tidak berakal pula seperti dalam firman haza yaumukum alladhi kuntum tu'an. Dia menunjukkan kepada hari. Hari tidak berakal kan? Inilah hari. Jadi haza ni boleh guna kedua sama ada manusia atau objek lain. Isi isyarat untuk mufrad muannas pula zi zih ataupun zihi tu kan ti ti ta dan ia terbahagi kepada dua digunakan untuk ia berakar dan ia tidak berakar. Contohnya ia digunakan untuk ia berakar ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahih Bukhari di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjuk kepada Aisyah radhiyallahu anha katanya kaifatikum. Adapun ia digunakan pada ia tidak berakar seperti dalam firman inna hazi ummatukum inna hazihi hazi. Okey, maksudnya wallahu alam. Waktu kata Nabi ni kan walaupun dia tu ummi kan perkataan dia dijadikan sumber rujukan nahwu, dia tidak salah Nabi. Nanti pelik kan? Sebab tu orang-orang Arab puak sastra Arab tu jadi pelik-pelik budak ni tak kerja ngaji tapi kerja kemah bahasa. Maknanya bukan manusia semata-mata, manusia ada benda di sebalik manusia tu dia. Ummatukum di situ bererti dinukum seperti mana yang dijelaskan oleh ulama tafsir seperti At-Tabrasi di dalam Mujma' Al-Bayan, An-Nasafi dalam Madarik At-Tanzih dan lain-lain. Wallahu a'lam. Nak wakaf mana ni? Okey. Panjang ni. Eh? Terima kasih tu, Pak.